Amin. Rumah kita dah dipagar. InsyaAllah. Tak ada gangguan lagi. Ada garanti ke, ya? Dia tengah famous sekarang ni. Ada banyak video-video viral dia ubat orang. Aku rasa yang Tok Haji ni menipu. Sebab tengok daripada cara dia berubat. Pelik. Kau tak apa nak air ni? Astagfirullahalazim. Itu cuma air penawar yang dibaca dengan ayat Al-Quran. Kau orang tak payah nak jadi penunggang agama. Ha? Kau jangan jadi macam budak sekarang. Tak hormat langsung alim ulama. Bila masa pula Tok Haji itu ulama? Habis aku nak percaya cakap siapa? Cakap kau? Cakap anak? Kenapa Zara cakap macam tu? Habis tu awak percaya dia? Sekarang ni awak nak cakap dia menipu pula kah? Tu anak sendiri tau cakap. Jangan percaya Sarah kalau nampak benda yang bukan-bukan. Inna Allah la yusli'u 'alal mufsidin. Ini pasal anak kita nampak apa yang ibu dia sendiri dah buat. Demi Allah, saya tak buat. Kenapa awak fitnah saya macam ni? Tolong Sarah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Kat luar sana, ramai penipu yang gunakan agama, gunakan nama Islam untuk mengubat orang. Dengan izin Tuhan, kebenaran akan terbongkar.